Ketua Pengarah Kementerian Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah mengesahkan seorang lelaki dusun berusia 61 tahun dari Taman Publik Jaya Lika Sabah dijangkiti virus Zika. Beliau berkata kes itu telah dilaporkan kepada kementerian pada Jumaat dan dipercayai ia merupakan jangkitan Zika tempatan pertama di negara ini. Kata beliau, virus Zika ini kemungkinan besar dari sumber jangkitan tempatan kerana pesakit tidak mempunyai rekod perjalanan keluar negara dalam masa terdekat dan mungkin digigit oleh nyamuk Aedes yang dijangkiti Zika. Beliau berkata pesakit yang mengalami demam pada 27 Ogos dan mendapatkan rawatan perubatan untuk kali pertama di Klinik Kesihatan Luyang pada 30 Ogos lalu dan mendapatkan rawatan lanjut di Hospital Queen Elizabeth II apabila demamnya semakin teruk, sakit otot dan cirit-birit. Ujian darah dan air kencing pesakit mendapati positif Zika. Namun keadaan kesihatannya semakin serius mungkin berpunca daripada penyakit yang sedia dan tidak disebabkan virus Zika pada awalnya. Kementerian Kesihatan mengambil tindakan drastik melakukan kawalan vektor di kawasan perumahan dan tempat-tempat yang dilawati pesakit termasuk penghapusan tempat pembiakan Aedes dan fogging.